Terima kasih. Bukan mencelah ni. Ya, Abin. Ya, Sudin. Okey, terima kasih. Terima kasih Datuk Di Pertua kerana peluang diberikan untuk membahas usul anggaran perbelanjaan mengurus peruntukan semula peruntukan perbelanjaan tahun 2013. Saya seperti mana rakan-rakan telah pun sebut tadi bahawa peruntukan semula ini dibuat kerana perubahan beberapa struktur daripada kementerian yang membabitkan Kementerian Pelancongan yang dahulunya di dalam urusan kebudayaan dan kesenian dan kebudayaan berada di bawah Kementerian Penerangan, di bawah Kementerian Penerangan. Begitu juga penggabungan Kementerian Pengajian Tinggi dengan Kementerian Pelajaran yang akhirnya dinamakan Kementerian Pendidikan, dan begitu juga dengan Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Jadi saya melihat seperti yang saya mencelah tadi, ini menunjukkan bahawa kerajaan tidak mempunyai satu jangkauan pemikiran yang jauh untuk memastikan supaya satu ketetapan setiap agensi-agensi itu akan berada di bawah kementerian-kementerian tertentu. Tidak seperti mana yang berlaku, akhirnya akan berlaku perubahan-perubahan agensi-agensi tertentu akan diubah daripada satu kementerian kepada satu kementerian. Kerana bagi saya bahawa ini dia akan membabitkan dari segi kesan ataupun implikasi keuangan. Kerana kegagalan urus takbir yang cekap daripada pihak kerajaan sendiri dalam konteks Perdana Menteri dalam nak mewujudkan dan menentukan jumlah dan juga nama-nama kementerian dan juga untuk meletakkan agensi-agensi tertentu itu tidak mengambil kira tentang masa depan dan juga tidak mengambil kira dari sudut implikasi-implikasi keuangan. Seperti mana yang saya sebutkan tadi, bila ditukar Kementerian Pengajian Tinggi, digabung Pengajian Tinggi dengan Pelajaran, diwujudkan Kementerian Pendidikan, akhirnya paling tidaknya yang paling kecil yang implikasi keuangannya ialah billboard bagi saya. Billboard yang akan memberikan implikasi keuangan. Begitu juga dengan kebudayaan dan kesenian yang dulunya billboard dia sudah tentulah bahawa diletakkan Kementerian Penerangan, tetapi hari ini akan diletakkan Kementerian Pelancongan. Saya tak fikir dulu gambar menteri dulu yang sekarang jadi pengurusi TDC, dan mungkin sekarang lepas ini akan letakkan gambar Padang Padangan. Jadi contoh-contoh bagi saya. Saya tidak salahkan Padangan, tak salahkan menteri dahulu, tetapi bagi saya bahawa ini kebijaksanaan Perdana Menteri yang sepatutnya mempunyai satu jangkauan pemikiran yang jauh ataupun pentadbiran secara keseluruhannya daripada satu Perdana Menteri kepada satu Perdana Menteri itu mestilah ada satu ketetapan untuk mengambil kira persoalan-persoalan ini. Jadi macam saya katakan tadi, itu dalam konteks billboard lah bagi saya, billboard yang akan memberikan kesan. Dia bukan boleh pipadam daripada billboard yang ada tu, pipadam kementerian, tukar kementerian. Tidak, tentu buat baru. Jadi adalah orang dapat projek baru. Adalah orang akan dapat projek baru, adalah pihak-pihak tertentu. Tetapi bagi saya bahawa ini soal keuangan yang membabitkan soal wang-wang rakyat. Soal wang-wang rakyat. Itu tak kira lagi letterhead, envelope dan letterhead dan sebagainya daripada Kementerian Pelajaran kepada Kementerian Pendidikan dan sebagainya. Jadi ini saya katakan bahawa suatu yang perlu diambil kira oleh pihak kerajaan. Sebab bagi saya bahawa bukan memindahkan, bukan sekadar penyatuan antara kementerian dengan satu kementerian disatukan, tetapi yang pentingnya ialah bagi saya bahawa pengurusan yang baik yang harus ada, yang mesti ditunjukkan oleh pihak kerajaan itu sendiri. Begitu juga dengan soal kebudayaan. Sebab bagi saya bahawa hari ini kita lihat bahawa sekarang dah ubah daripada Kementerian Penerangan kepada Kementerian Pelancongan. Tapi bagi saya bahawa apa program dari segi kebudayaan, kesenian dan kebudayaan yang betul-betul dapat mengangkat imej dan martabat Malaysia? Apakah sekadar untuk mempamerkan seni budaya dalam bentuk festival dan sebagainya, tetapi tidak membawa satu gambaran dari segi kehebatan kita sebagai sebuah negara yang mempunyai kepelbagaian kebudayaan? Sebab bagi saya bahawa tak cukup sekadar kita berbangga tentang kepelbagaian kebudayaan, tetapi bagaimana kita nak mewujudkan
Malaysia sebagai kuasa budaya untuk meletakkan, memposisikan Malaysia itu pada kedudukan dunia. Sebab mungkin kalau kita nak jadi kuasa ekonomi dalam tempoh yang terdekat ni, mungkin agak sukar dan agak payah bagi saya. Tetapi bagi saya bahawa untuk kita menjadi satu kuasa budaya, saya katakan bahawa ini satu benda yang tidak mustahil. Kerana di Malaysia ini ialah salah satu daripada negara dan mungkin satu-satunya kau negara senang, yang sekejap. Satu-satunya negara yang berhimpunnya budaya ataupun tamadun-tamadun besar dunia di Malaysia ini. Tamadun Islam, tamadun Cina, tamadun Hindu, tamadun Eropah ada di Malaysia. Ini menunjukkan kepada kita bahawa berhimpunnya tamadun-tamadun dunia ni, budaya-budaya dunia ni di negara kita ini sepatutnya boleh mengangkat Malaysia ini untuk menjadi kuasa budaya di dunia ini, untuk mengangkat imej dan juga martabat Malaysia. Ya, Bukit Gantang. Terima kasih Yang Dipertua. Saya nak bertanya kepada Pokok Sena, bersetuju atau tidak banyak dasar-dasar yang dibuat oleh kerajaan pada hari ini lebih kepada soal dia create problem dengan izin, create business. Contohnya ialah masalah berkenaan dengan PPSMI. Apabila diperkenalkan, walaupun dibantah hampir lebih kurang dekat 70 orang, antaranya ialah Profesor Syahri Mazin waktu itu, Profesor Abdul Hassan sebagainya, tapi tetap juga dilaksanakan. Kerana bersetuju atau tidak, kerana ini ialah untuk memberikan bisnes kos cetak. Dan sekarang ini pula nak balik kepada bahasa Malaysia, buku dicetak pada tokel lain pula. Jadi saya nak minta pandangan daripada Pokok Sena. Terima kasih. Ya, saya bersetuju dengan pendapat dan pandangan daripada Bukit Gantang bahawa itulah yang berlaku selama ini. Bahawa sesuatu yang diwujudkan itu ialah kerana untuk tujuan-tujuan. Ada, tak boleh lari daripada ada tujuan bisnes dan sebagainya. Begitu juga dengan perubahan-perubahan kementerian ini, akan adalah pihak-pihak yang mengambil kesempatan dari segi rebranding, nak rebranding image kementerian yang baru ni, dengan nama baru, dengan jenama baru ni. Sudah tentulah bahawa ada konsultan-konsultan tertentu yang akan mendapat habuan dengan nilai yang begitu tinggi selepas daripada ini. Jadi sebab itu saya nak kembali kalau kepada pelampasan kan bohong. Ya. Boleh? Ya, Pokok Sena terusan. Dia ya. Lenggung tentera tu acara tu. Ya. Jadi sebab itu bagi saya bahawa saya nak kembali kepada soal budaya yang sepatutnya dilihat oleh menteri yang baru ni daripada pada Rengas ni untuk merubah Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan itu bukan sekadar untuk nak mengangkat seni budaya itu dalam bentuk festival, tetapi nak mengangkat seni dan budaya itu menjadikan Malaysia ini sebagai kuasa budaya dunia. Dan ini yang seharusnya dilihat. Kalau tidak, nanti kita akan kekal tukar kementerian lagi, tengok tak maju sikit budaya, balik pula kementerian lain pula, letak pula kementerian lain pula. Jadi akhirnya budaya itu hanya dalam bentuk perayaan-perayaan tertentu, tetapi tidak dalam nak mewujud macam saya katakan tadi, menjadi kuasa satu kuasa baru dalam konteks budaya. Ya, Pakcik Bunta. Saya tertarik dengan kuasa budaya dunia tu kerana nampaknya kalau pelancongan itu dimasukkan sekali dalam budaya, seolah-olah budaya tu terbatas kepada tadi tu festival maya. Sedangkan kebudayaan itu sendiri boleh menjadi satu asas yang kukuh bagi landasan negara ini, yang hari ini setelah 20 tahun kita merdeka masih lagi orang bercakap tentang dengan nuansa-nuansa yang rasis. Sedangkan budaya itu sendiri dapat menemukan kepelbagaian ini dalam satu bentuk negara yang bersemangat, di mana kita tidak mengenali bangsa itu sebagai Cina, India, Iban, Kadazan, Dayak, tapi kita mengenali dia sebagai Malaysia, orang Malaysia. Dan ini boleh dilakukan jikalau betul-betul kerajaan hari ini menggunakan budaya sebagai asas yang penting untuk membentuk ke arah itu. Apa pandangan Pak Sena? Ya, saya setuju bahawa budaya sebagai alat diplomasi.
satu alat diplomasi antara apa nama dunia, tetapi juga boleh berlaku dalam kehidupan masyarakat yang pelbagai kaum dan agama dalam dalam negara kita ini. Sebab saya katakan tadi bahawa berhimpunnya di Malaysia ini tamadun-tamadun besar dunia berada di Malaysia, maka sudah tentu bahawa kita kena angkat budaya itu menjadi satu alat diplomasi, dan akhirnya dia menjadikan Malaysia ini sebagai satu kuasa baru, kuasa budaya. Kita nak jadi kuasa ekonomi mungkin jauh daripada negara-negara yang dah maju jauh ke hadapan, tapi saya kata dalam konteks sekarang, dalam konteks semasa ini, kita harus mengangkat budaya itu menjadi satu kuasa. Dan sebab itu saya nak mencadangkan pada pihak kerajaan untuk mewujudkan satu institut diplomasi budaya. Institut diplomasi budaya. Itulah dalam bentuk seperti itulah makna satu institut diplomasi budaya yang seharusnya dijadikan sebagai satu institusi untuk mendekatkan ke dalam konteks negara ini dalam memupuk perpaduan di kalangan masyarakat dan daripada pelbagai bangsa dan budaya dalam negara kita, dan juga dalam konteks perhubungan antara bangsa. Sebab kalau kita lihat di British, dia ada British Council dia untuk mempromosikan budaya dia dan sebagainya. Japan, dia ada Jepun, dia ada Japan Foundation-nya. Begitu juga negara-negara besar di dunia ini, dia mempunyai satu institusi-institusi yang cukup hebat untuk bukan sekadar nak mempromosikan budaya, tapi lebih jauh daripada itu. Seperti itu saya cadangkan bahawa satu institut diplomasi budaya perlu diwujudkan untuk menjadikan diplomasi ini sebagai satu budaya ini sebagai satu alat diplomasi perhubungan di kalangan masyarakat dalam negara dan juga di antarabangsa. Ya, Kuala Krai. Ya, terima kasih. Sila. Datuk M. Tua, terima kasih Kuasna atas cadangan yang cukup baik mengenai suatu institusi budaya ini. Kerana kita lihat di Malaysia ini bukan sekadar budaya, kita punya peninggalan-peninggalan ataupun heritage yang ada dalam negara ini tidak terpelihara dengan baik, ya. Ada yang membawa contoh misalnya pembangunan menara warisan yang akan dibuat di Kota Raya ini akan memberi kesan terhadap heritage kemerdekaan yang ada di sekeliling kawasan tersebut. Begitu juga kegagalan kita merakamkan antaranya tempat-tempat bersejarah seperti tempat perundingan antara Tengku Abdul Rahman dengan pemimpin komunis tahun 56 agaknya di Baling, ya, merupakan walaupun tidak berjaya tapi adalah merupakan suatu peninggalan sejarah yang harus dirakamkan dalam bentuk fizikalnya itu dikekalkan. Jadi bagaimana pandangan Kosna? Ya, saya bersetuju sepatutnya itu dilakukan untuk meningkatkan, menaikkan imej kawasan Baling umpamanya. Contoh kawasan Baling untuk nak menghidupkan dan menjadikan satu tempat yang bersejarah dalam negara kita. Sebab itu saya nak kembali kepada soal budaya ini, Datuk Yang Dipertua. Bila kita dapat mengangkat kita menjadi kuasa budaya dan kita mewujudkan satu institusi budaya ini, dia akan boleh berperanan untuk membantu bagi mewujudkan persoalan keamanan dan keselamatan rantau. Keamanan dan juga keselamatan dunia dan juga rantau dan juga di dalam negara kita. Ini yang harus peranan ini yang harus dilakukan, sebab kita masih lagi mempunyai isu-isu seperti mana baru yang berlaku di Sabah di Lahad Datu, iaitu permasalahan dengan Filipina dan sebagainya. Kita ada di selatan Thai umpamanya yang bersepadanan dengan negara kita. Jadi kita nak kena angkat soal budaya ini supaya menjadi alat perhubungan yang akhirnya akan dapat meredakan, kalau tidak pun menghapuskan terus, tapi peringkat awal ini untuk meredakan dan membantu bagi meredakan persoalan-persoalan, isu-isu yang berkaitan dengan soal keselamatan dan akhirnya dapat mewujudkan, ya, gulung, keamanan di negara kita ini. Jadi saya mengharapkan kepada kerajaan, khususnya kepada menteri baru ini, kita boleh wujudkan satu institut diplomasi budaya, ataupun kita nak namalah apa, institut tumpera ke, institut apa ke, tetapi itulah dia peranan dan fungsi dia. Akhir sekali saya nak minta supaya pihak kerajaan, khususnya Kementerian Pendidikan, dapat mewujudkan satu mekanisme
untuk nak memilih naib chancellor universiti ini, supaya sebab setahu saya bahawa naib chancellor universiti ini hanya perkiraan daripada menteri pendidikan itu sendiri yang akan menentukan naib chancellor ini. Jadi ini mekanisme ini perlu dibuat untuk nak mengelak daripada timbulnya isu-isu yang kontroversi dalam pemilihan naib chancellor universiti. Umpamanya baru-baru ini isu yang agak kontroversi apabila nak melantik naib chancellor universiti pertahanan nasional Malaysia. Jadi timbul isu-isu yang menunjukkan bahawa macam tidak ada satu mekanisme yang jelas. Kalau menteri pertahanan dulu rekomen kekalkan naib chancellor yang ada sebelum itu, tiba-tiba ada pihak lain pula memilih bekas panglima tentera darat untuk menjadi naib chancellor universiti itu bagi kali keduanya. Jadi bagi saya bahawa perlu ada satu mekanisme, perlu ada satu jawatankuasa untuk temuduga calon-calon untuk disenarai pendek kemudian boleh kemukakan kepada menteri pendidikan untuk membuat keputusan akhirnya, insyaallah. Jadi saya ucapkan terima kasih oleh speaker.